Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid berada dalam keadaan sihat dan ceria untuk menghadapi sesi pembelajaran kita pada hari ini. Saya, Cikgu Nur Asila binti Ishaq dari SMK Agama Putrajaya. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan subtopik 8.1 Seperti biasa, cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan buku teks, pen dan kertas untuk mencatat isi penting pembelajaran kita hari ini. Sekiranya murid-murid telah bersedia, jom kita mulakan. Untuk sesi pembelajaran hari ini, cikgu berharap agar murid-murid dapat mencapai beberapa perkara. Yang pertama, murid-murid dapat mengenal pasti struktur respirasi dalam serangga, amfibia, ikan dan manusia. Yang kedua, murid-murid dapat memerihalkan penyesuaian struktur respirasi dan fungsinya dalam pertukaran gas bagi haiwan dan manusia. Dan yang terakhir, murid-murid dapat membanding dan membezakan antara struktur respirasi manusia dan haiwan. Bagi memulakan pembelajaran, cikgu ingin mengajak murid-murid untuk mengingati semula tajuk respirasi yang telah dipelajari sewaktu di tingkatan 3. Boleh murid-murid nyatakan apakah maksud struktur respirasi? Bagus, murid-murid. Struktur respirasi ialah permukaan respirasi bagi membolehkan pertukaran gas berlaku antara sel organisma yang berrespirasi dengan persekitaran luar. Baik, cikgu ada soalan yang kedua. Bolehkah murid-murid menghuraikan mengapa organisma unisel seperti ameba tidak mempunyai sistem respirasi yang khas seperti manusia dan haiwan yang lain? Oh, tidak mengapa sekiranya murid-murid kurang ingat. Cikgu akan membuat sedikit ulang kaji mengenai ameba. Ameba spesies merupakan haiwan unisel yang sangat ringkas. Ameba spesies tidak memerlukan struktur respirasi yang khas kerana keseluruhan membran plasmanya berfungsi sebagai struktur respirasi untuk pertukaran gas respirasi secara resapan. Keadaan ini memberikan nisbah jumlah luas permukaan kepada isi padu yang besar untuk ameba supaya proses pertukaran gas menjadi lebih cekap. Adakah murid-murid faham apa yang dikatakan nisbah jumlah luas permukaan kepada isi padu? Nisbah jumlah luas permukaan kepada isi padu atau JLP per I bergantung kepada saiz organisma. Semakin besar saiz organisma, semakin kecil nisbah jumlah luas permukaan kepada isi padu organisma tersebut. Ini bermaksud untuk organisma yang besar dan kompleks, isi padu badan yang memerlukan oksigen bertambah lebih daripada jumlah luas permukaannya. Ini menjelaskan mengapa organisma yang besar dan kompleks tidak boleh mengekalkan pertukaran gas dengan cara resapan melalui permukaan badan sahaja. Organisma bersaiz besar memerlukan struktur respirasi yang khas untuk pertukaran gas yang cekap.
murid-murid untuk memahami bagaimana struktur respirasi organisma yang bersaiz besar beradaptasi untuk proses pertukaran gas yang cekap, kita mestilah memahami dahulu ciri penyesuaian setiap struktur respirasi. Mari kita lihat tentang penyesuaian struktur respirasi bagi kemajakan haiwan. Yang pertama, haiwan mempunyai jumlah luas permukaan yang besar. Ini menjadikan pertukaran gas respirasi menjadi lebih cekap. Yang kedua, haiwan juga mempunyai struktur respirasi yang nipis, iaitu setebal satu sel. Ini akan memudahkan resapan gas respirasi berlaku. Yang ketiga, haiwan mempunyai permukaan struktur respirasi yang sentiasa lembap. Ini akan membenarkan gas respirasi melarut di dalamnya. Dan yang terakhir, haiwan mempunyai struktur respirasi yang dilengkapi jaringan kapilari darah, melainkan serangga. Ini akan membenarkan pengangkutan gas respirasi yang cekap. Setiap dari penyesuaian ini akan diaplikasikan dalam perbincangan kita bagi setiap jenis haiwan selepas ini. Baik murid-murid, mari kita perhatikan struktur respirasi bagi serangga dan penyesuaiannya. Contoh serangga yang akan kita lihat adalah belalang. Sistem pernafasan serangga ialah sistem trakea seperti yang ditunjukkan dalam rajah. Pada sistem trakea, terdapat liang kecil pada kedua-dua belah toraks dan abdomen serangga. Struktur ini dikenali sebagai spiracle. Murid-murid, spiracle merupakan liang yang membolehkan udara masuk ke dalam sistem tiub udara yang dipanggil sebagai sistem trakea. Seperti yang dapat dilihat, ini merupakan struktur pada sistem trakea. Bahagian yang dilabelkan ini dipanggil trakea. Dinding trakea diperkukuh oleh gelang-gelang kitin supaya trakea tidak kempis atau terlipat akibat tekanan udara. Trakea akan bercabang untuk membentuk salur yang lebih halus yang dikenali sebagai trakeol. Trakeol pula merupakan permukaan respirasi bagi serangga dan tidak mempunyai gelang kitin. Trakeol bersentuhan secara langsung dengan tisu dan organ serangga. Setiap sel badan serangga berdekatan dengan trakeol. Berdasarkan penerangan cikgu sebentar tadi berkenaan sistem respirasi pada serangga, dapatkah murid-murid mencadangkan penyesuaian terdapat pada struktur pernafasan serangga seperti yang telah kita bincangkan di awal tadi? Wah, bagus murid-murid. Terdapat dua penyesuaian struktur respirasi yang boleh dinyatakan. Penyesuaian struktur pada pernafasan serangga seperti yang kita bincangkan di awal tadi ialah yang pertama, bilangan trakeol yang banyak menyediakan jumlah luas permukaan yang besar untuk pertukaran gas respirasi. Yang kedua, dinding trakeol adalah nipis dan lembap. Ini membolehkan gas oksigen meresap ke dalam sel, manakala
Gas karbon dioksida meresap keluar dari sel ke dalam trakeol dengan cepat. Untuk pengetahuan murid-murid, sesetengah serangga mempunyai kantung udara dalam sistem trakeanya. Kantung ini berisi udara untuk mempercepatkan penghantaran gas respirasi ke tisu semasa pergerakan badan yang cergas. Baiklah murid-murid, sebentar tadi kita baru sahaja selesai membincangkan tentang sistem trakea. Mari kita beralih pula kepada struktur respirasi ikan dan penyesuaiannya. Murid-murid, struktur respirasi ikan ialah insang. Cikgu percaya ada di antara murid-murid yang rajin membantu ibu di dapur menyiang ikan. Dapatkah anda mengenal pasti yang mana satukah bahagian insang? Insang adalah struktur respirasi yang khas untuk pertukaran gas di dalam air. Insang terdiri daripada barisan filamen yang halus yang disokong oleh lengkung insang. Sebagaimana trakeol, struktur filamen memainkan peranan dalam penyesuaian struktur respirasi seperti yang telah dibincangkan di awal sesi pembelajaran kita tadi. Berdasarkan ciri penyesuaian struktur yang telah anda ketahui, cikgu ingin mengajak murid-murid mengenal pasti dua ciri yang membolehkan pertukaran gas respirasi berlaku dengan cekap pada insang. Murid-murid diminta untuk melengkapkan tempat kosong pada pernyataan berikut dengan jawapan diberi yang betul. Jom kita cuba bersama-sama. Dah bersedia? Ciri yang pertama. Bilangan filamen dan lamela yang memberikan luas permukaan yang besar untuk proses pertukaran gas yang cekap. Diberikan beberapa cadangan jawapan. Apakah jawapan tempat kosong yang pertama? Adakah murid-murid boleh menekannya? Ya, jawapannya banyak. Kita beralih kepada jawapan tempat kosong yang kedua. Betul. Jawapannya jumlah. Mari kita baca semula ciri yang pertama. Filamen dan lamela yang banyak memberikan jumlah luas permukaan yang besar untuk proses pertukaran gas yang cekap. Baik, mari kita lihat pula ciri yang kedua. Membran lamela insang adalah dan dibekalkan dengan kapilari darah bagi memudahkan peresapan dan pengangkutan oksigen dan karbon dioksida. Diberikan juga beberapa cadangan jawapan. Apakah jawapan tempat kosong yang perlu diisi? Ya, jawapannya nipis. Jom kita baca semula ciri kedua. Membran lamela insang adalah nipis dan dibekalkan dengan banyak kapilari darah bagi memudahkan peresapan dan pengangkutan gas oksigen dan gas karbon dioksida. Dari kedua-dua aktiviti mengisi tempat kosong di atas, cikgu dapat simpulkan bahawa murid-murid telah berjaya menyatakan ciri penyesuaian pada struktur respirasi ikan.
tahniah cikgu ucapkan. Cikgu harap murid-murid memahami penerangan yang cikgu berikan sebentar tadi. Selepas ini, kita akan cuba memahami pula struktur respirasi katak dan penyesuaiannya. Murid-murid yang cikgu kasihi sekalian, struktur respirasi katak terdiri daripada kulit dan peparu. Untuk pengetahuan murid-murid, dalam keadaan kurang aktif, katak akan menggunakan kulit untuk pertukaran gas. Kulit katak adalah nipis dan sangat telap terhadap gas respirasi. Gas respirasi merupakan gas oksigen dan gas karbon dioksida. Kulit katak yang lembap akan membenarkan gas respirasi melarut ke dalamnya. Di bawah kulit pula, terdapat banyak jaringan kapilari darah untuk mengangkut gas respirasi. Tahukah murid-murid, permukaan peparu katak adalah berlipat-lipat untuk menambah jumlah luas permukaan bagi pertukaran gas. Membran peparu yang nipis memudahkan resapan gas respirasi. Dinding peparu pula yang sentiasa lembap membolehkan gas respirasi melarut dalamnya. Peparu juga kaya dengan jaringan kapilari darah untuk mengangkut gas respirasi dengan lebih cepat. Demikian tadi penerangan cikgu berkenaan sistem respirasi katak. Mari kita sama-sama meneruskan eksplorasi untuk memahami sistem respirasi manusia. Struktur respirasi manusia ialah alveolus. Alveolus mempunyai ciri-ciri pertukaran gas respirasi yang cekap, iaitu pertama, bilangan alveolus yang banyak menyediakan jumlah luas permukaan yang besar untuk peresapan gas respirasi. Kedua, dinding alveolus sentiasa lembap. Gas oksigen dan gas karbon dioksida boleh melarut dengan mudah dan seterusnya meresap melalui dinding alveolus ke dalam kapilari darah. Ketiga, alveolus dilingkari oleh jaringan kapilari darah yang banyak untuk mempercepatkan peresapan gas respirasi. Yang terakhir, dinding alveolus yang nipis, iaitu setebal satu sel. Ini memudahkan peresapan gas. Murid-murid, kita telah selesai membincangkan struktur respirasi manusia dan tiga jenis haiwan bersama dengan ciri penyesuaian bagi setiap struktur. Kini, cikgu ingin mengajak murid-murid untuk membincangkan perbandingan dan perbezaan struktur respirasi manusia dan haiwan. Mari kita lihat persamaan struktur respirasi manusia dan haiwan dahulu. Persamaan yang pertama, kesemua struktur respirasi mempunyai jumlah luas permukaan yang besar untuk pertukaran gas respirasi yang cekap. Persamaan yang kedua, kesemua struktur respirasi nipis dan ini memudahkan resapan gas respirasi berlaku dengan cepat. Persamaan seterusnya ialah kesemua struktur respirasi sentiasa lembap
dan ini membenarkan gas respirasi melarut ke dalamnya. Persamaan yang terakhir pula, struktur respirasi dilengkapi jaringan kapilari darah melainkan serangga yang membenarkan pengangkutan gas respirasi yang cepat. Sekarang, mari kita lihat pula perbezaan antara struktur respirasi bagi manusia dan ketiga-tiga jenis haiwan. Struktur respirasi bagi serangga adalah trakeol. Struktur respirasi bagi ikan pula ialah filamen dan lamela insang. Manakala kulit dan peparu merupakan struktur respirasi bagi katak. Manusia pula mempunyai alveolus sebagai struktur respirasinya. Perbezaan yang kedua adalah bagaimana nisbah jumlah luas permukaan per isi padu yang tinggi bagi struktur respirasi diperolehi. Bagi serangga, bilangan trakeol yang banyak membantu menambah nisbah jumlah luas permukaan per isi padu. Bagi ikan pula, bilangan filamen dan lamela insang yang banyak menjadi faktor. Lain pula bagi katak. Katak mempunyai permukaan dalam perparu yang berlipat-lipat. Selain itu, keseluruhan permukaan kulit katak juga menambahkan kecekapan proses resapan gas respirasi. Yang terakhir, bilangan alveolus yang banyak membantu manusia menambah nisbah jumlah luas permukaan per isi padu yang tinggi. Baiklah murid-murid, kita telah selesai membincangkan tajuk struktur respirasi dalam manusia dan haiwan. Untuk memastikan anda benar-benar faham pengajaran cikgu tadi, cikgu ingin menguji murid-murid dengan beberapa soalan. Mari kita lihat soalan yang pertama. Rajah menunjukkan struktur respirasi bagi seekor serangga. Bolehkah murid-murid memberikan tafsiran? Apakah label bahagian T? A. Trachea. B. Spiracle. C. Otot. D. Trakeol. Apa ya jawapannya murid-murid? Ya, betul. Bahagian T ialah B, iaitu spiracle. Spiracle merupakan liang yang membolehkan udara masuk ke dalam sistem tiub udara. Mari kita cuba pula soalan kedua. Rajah menunjukkan sistem respirasi seekor serangga. Pada pendapat murid-murid, antara bahagian berlabel A, B, C dan D, di manakah berlakunya proses pertukaran gas? Bagus! Nampaknya murid-murid telah mengenal pasti struktur respirasi bagi serangga. Murid-murid, kawasan yang terlibat dengan proses pertukaran gas dipanggil trakeol. Jadi, jika kita lihat pada rajah, bahagian yang menunjukkan kawasan trakeol ialah bahagian yang berlabel D. Satu lagi adalah soalan yang terakhir. Ia berkaitan dengan struktur respirasi katak. Mengapakah peparu amfibia tidak secekap peparu manusia? Oh, mungkin murid-murid tidak mempunyai idea bagi menjawab soalan ini. Baiklah,
cikgu akan membantu murid-murid untuk menyelesaikan masalah ini. Peparu manusia adalah lebih cekap berbanding peparu katak kerana peparu manusia dilengkapi dengan berjuta-juta alveolus yang dikelilingi dengan kapilari darah. Manakala peparu katak hanya terdiri daripada dua kantung nipis yang berlipat. Untuk memastikan anda benar-benar faham dan telah mengingati semua yang telah kita pelajari pada hari ini, pastikan anda membuat latihan yang ada di dalam buku teks atau yang diberikan oleh guru anda. Dengan ini, cikgu akhiri sesi kita pada kali ini. Terima kasih dan jumpa lagi.